Bangsut Tau Calon Pengatan Harapan PRK Kuala Kubu Baharu mendedahkan keputusan ujian pencapaian sekolah rendah dan sijil pelajaran Malaysia yang menunjukkannya mendapat semua A dalam mata pelajaran diambil. Menerusi slip keputusan dikongsi Pang, ahli DAP itu menduduki UPSR di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina On Pong, Hulu Langat Selangor, manakala untuk SPM di Sekolah Menengah Chung Hua, Padit Sen, Negeri Sembilan. Beliau mendedahkan slip itu menerusi media sosialnya untuk menjawab cabaran Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahari yang meminta Pang mendedahkan di mana beliau bersekolah dan menduduki dua peperiksaan berkenaan. Fadli dalam maklum balasnya di Facebook berkata, menerusi jawapan diberikan Pang itu, ahli DAP berkenaan pada peringkat rendah bersekolah di sekolah vernakular. Sebelum ini, latar belakang pendidikan calon Perikatan Nasional Khairul Azhari Saud yang juga pemangku Ketua Bersatu Bahagian Hulu Selangor itu dijadikan isu kerana poster profil calonnya mencatat memiliki diploma dan sarjana tanpa ijazah.